Hai guys dan selamat datang. Samsung Gear Sport ini dilancarkan pada Oktober 2017 dan mula mendapat perhatian apabila mereka mensasarkannya pada pengguna yang lebih aktif bersukan. Dan ini adalah pengalaman saya selama menggunakan Samsung Gear Sport ini daripada Samsung. Pertama sekali, dilihat rekaan. Gear Sport mempunyai bentuk fizikal seakan jam analog yang mana merupakan perkara yang bagus. Kita semua mempunyai pendapat kita sendiri terhadap jam mempunyai dua butang, iaitu butang home pada bahagian bawah dan back berada di atas. Bezel ini boleh dipusing tanpa had untuk navigasi yang cepat dan senang. Dari segi specs, Gear Sport menggunakan operating systemnya sendiri iaitu Tizen version 3.0.0.1, Exynos 3250 dual core 1GHz, 768MB RAM, 4GB storage, skrin bersaiz 1.2 inci AMOLED dan menggunakan tali jam yang boleh ditukar dengan mudah. Pada hujung tali ini terdapat tombol besi yang boleh ditolak. Menjalankan Tizen OS iaitu operating system daripada Samsung sendiri, operating system Samsung ini bagi saya mesra pengguna dan sangat mudah untuk memahaminya. Fungsi yang ditawarkan seperti membuat panggilan, akan tetapi ia akan menyuruh anda menggunakan telefon disebabkan jam ini tidak mempunyai speaker yang boleh menjawab panggilan yang mana agak mengecewakan dan boleh membalas mesej mudah dengan pilihan yang ada atau menaip dengan sendiri. Ia mempunyai 4GB storan dalaman dan boleh memindahkan lagu mahupun gambar melalui aplikasi Samsung Gear pada telefon. Disebabkan ianya tidak menyokong pembesar suara, maka video tidak dapat dimainkan. Jam ini juga dapat mencatat pembakaran kalori sepanjang anda menggunakannya. Senang untuk anda memantau kalori pada bila-bila masa dan aplikasi heart rate untuk melihat kadar denyutan jantung semasa aktif mahupun rehat. Sudah tentu dengan jam pintar, watch face boleh diubah mengikut keinginan anda dan boleh dimuat turun di dalam Galaxy Apps. Jam ini juga mempunyai aplikasi game, boleh dimuat turun di Galaxy Apps. Game yang ditawarkan ringkas sahaja dan sepanjang permainan, saya dapati ianya cukup menghiburkan. Cuma apabila game yang memerlukan rotating bezel, saya dapati ianya kurang tepat apabila menghala ke sasaran yang kecil. Sepanjang penggunaan jam ini, di mana saya menggunakannya untuk melihat notification dan sedikit gaming, kadang-kadang akan guna heart rate monitor untuk melihat kadar denyutan jantung. Jangka hayatnya boleh bertahan selama 3 hari. Jika anda tidak bermain permainan game sepanjang penggunaan, mungkin anda boleh dapatkan jangka hayat yang lebih panjang seperti 5 hari. Selain daripada itu, Gear Sport didatangkan sekali dengan dock pengecasan tanpa wayar, boleh menahan tekanan air sedalam 50 meter, rating 5 ATM, menyokong Samsung Pay untuk transaksi nilai tunai, tetapi ianya boleh digunakan jika anda menggabungkannya dengan telefon daripada Samsung yang menyokong Samsung Pay. Samsung Gear Sport boleh didapati di kedai Samsung berhampiran dengan anda pada harga RM1,299. Tinggalkan like dan subscribe. Kita berjumpa lagi di video seterusnya.